Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan diri saya, Kamaru Akmal bin Khairuddin. Sekarang diberi tanggungjawab sebagai seorang sales manager di Koi Malaysia Sdn Bhd. Sudah berusia 9 tahun 3 bulan di Koi. So, hari ini Alhamdulillah saya dijemput lagi oleh Room Time untuk berkongsi dengan anda topik berkenaan dengan handling objection. Okay, handling objection ni sebenarnya ada banyak version. Okay, mungkin yang diajar oleh ataupun di-share oleh anda punya HM, SM maupun GM, so ada version-version yang tersendiri. Okay, tapi hari ini handling objection version saya. Okay, version senior. Okay, senior lah kot kan, dah lama. Selalunya bila saya jumpa, ramai yang tanya saya, ni mesti ada rahsia-rahsia dia boleh bertahan 9 tahun kan. So macam mana saya handle objection yang saya dapat sepanjang 9 tahun 3 bulan di Gowe. Okay, dapat banyak permintaan. Okay, so saya check sekejap. Alright, so kita ada dekat sini ada lebih kurang 6. Okay, 6 yang situasi. Okay, situasi yang pertama yang selalu sangatlah kita punya sales agent jumpa. Okay, bila anda approach sama ada di roadshow ataupun direct approach whatever, mungkin bila anda tanya, Encik dah ada pakai water filter? Okay, so kadang kebanyakan jawapannya memang jawab dah ada. Okay, sama ada brand lain mahupun brand Koi sendiri. Okay, so macam mana anda nak teruskan anda punya perbualan supaya maybe anda boleh close unit-unit yang lain pula. Okay, sebab selalu yang saya perhatikan, bila anda dapat tahu customer dah ada pakai brand lain mahupun Koi sendiri, anda dah habiskan perbualan kat situ. Oh, baguslah dah pakai. Lepas tu anda jadi macam blur. Nah, waktu tu nak close apa lagi? Sebab apa tak? Sebab anda hanya fokus pada water filter. Sayang eh, sebab produk kita ada banyak. Okay, so saya bagi contoh straight eh, sebab saya ni tak pandai nak cerita teori sangat. So mungkin hari ni saya boleh buat lakonan sikit. Saya tak pandai sangat berlakon, tapi saya cuba ingat lah zaman-zaman saya jadi agen dulu. Okay, situasi yang pertama mungkin dia jawab dia pakai brand H contoh. Okay, okay, so brand H. So bila dia dah pakai brand lain, sebenarnya dia ada adalah satu peluang untuk anda close Koi sebenarnya. Sebab anda hanya perlu tanya soalan-soalan yang membezakan dia punya features dengan benefit. So bila anda tanya soalan tu, dan jika semasa anda tanya soalan-soalan tu anda nampak Koi boleh menang, so itu good sign sebenarnya. Okay, so sebagai contoh, dia cakap dia dah pakai brand H. So anda tanyalah soalan yang seterusnya. Dia ada sediakan air siap suhu panas dan sejuk tak? So kalau dia jawab tak, anda dalam hati ni gembira ke tak gembira? Kalau anda tak gembira, saya rasa anda ada masalah urat saraf. Untuk saya, bila customer dah jawab tak ada panas sejuk, dalam ni dah melompat-lompat dah. Ya, yeah, confirm close ni. Ataupun kalau anda nak ekspresikan, pusing belakang. Ya, dia macam tu sikit. Confirm boleh close. Soalan yang seterusnya anda boleh tanya, kalau based on feature sahaja, kita boleh tanya dia punya water filter ada child lock function tak? So gunakan terms-terms yang tinggi. Sebab produk kita produk premium, yang dia beli tu mungkin yang rendah sikit. So bila kita guna bahasa tinggi ni, dia pun macam apa benda tu kan? So bila dia dah sebut apa benda tu, dia dah tahu dah confirm menang. Okay, so itu chances dia. Okay, next features dia boleh tanya, mungkin in terms of apa, sleep mode function. Okay, dia punya machine tu ada tak sleep mode function? Jawapan dia of course tidak. Dan bila dia cakap tidak, takkanlah anda tak ada nafsu nak close dia. Okay, faham tak soalan-soalan yang sebegitu? Okay, so bila anda dah tanya, okay, anda nampak Koi boleh menang, even though dia baru beli brand lain, apa yang anda kena belajar buat adalah, anda kena belajar cakap, okay, it's okay sebab cik baru beli brand lain, tapi boleh izinkan saya, minta izin eh, saya kongsikan kebaikan produk Koi ni, manalah tahu satu hari nanti mungkin mesin cik ni
saya percaya dia tak akan hidup selama 100 tahun. Contohnya macam itulah. Tapi janganlah guna 100 tahun. Mungkin boleh guna 3 tahun. Okay? So maybe after 3 years, encik nak ataupun 2 years encik nak guna produk Kowei, encik boleh hubungi saya. Okay, so minta izin. Rasa-rasa kalau minta izin elok-elok, walaupun customer tu dah pakai brand lain, rasa-rasa dia bagi tak peluang untuk you present. Based on saya punya experience, walaupun dia agak macam kerek sikit lah, dia akan tengok jam, boleh lah tapi jangan lama sangat, saya sibuk ni. Tapi selalunya bila dia dah bagi izin, you kongsi lah. Once you dah kongsi habis semua, you cerita A sampai Z, apa features Kowei yang bagus, apa benefits yang dia boleh dapat, okay, macam mana after sales service kita. Okay, saya percaya bila dah habis presentation tu, customer akan start termenung. Bila dia start termenung, you nak tahu ada buying sign yang sangat tinggi ataupun tidak, buy rejection. Ni cantiknya industri kita ni. Bila dia bertanya sesuatu, bila you dah habis cerita, you cakap ada, okay tak presentation saya, so kalau cik dah faham, ada apa-apa soalan tak nak tanya? Minta dia tanya soalan. Kalau dia diam, lepas tu dia tanya soalan, sebenarnya tadi dia cakap dia dah ada, sebenarnya buying sign yang sangat tinggi untuk dia tukar kepada Kowei. Tapi kalau dia diam, dia cakap okay tak apa, terima kasih, so nanti-nanti mungkin sebab dia dah terkeluar duit dia beli produk lain, so tak apa bagi cak. Tapi make sure relationship you dengan customer tadi okay. So dekat situ dia dah masuk bab CRM sikit, customer relationship management. So you kena keep close, keep in touch dengan dia, make friends dengan customer. Okay, tu kalau brand lain. Kalau brand Kowei, dia dah cakap, yeah, oh saya memang pakai Kowei, kita pun puji dia, Black Kowei memang the best. Tapi cuba tanya dia, air filter dia dah pakai belum? Kan? Air filter dia dah ada belum? Juice espresso dia dah pakai belum? Bidet kita ada, outdoor filter kita ada, kan? Untuk mandian pun kita ada. Tapi selalunya kebanyakan kita punya system tak nak cerita semua ni. Betul tak? Baik angguk je. Kan? So, ubahlah. Ubahlah brosur yang anda dapat daripada HM, SM, GM anda tu. Start daripada sekarang, cuba bercerita, start daripada belakang. Bila buka brosur tu, jangan buka depan. Sebab yang depan tu memang killer produk. Sebalikkan dia, buka daripada belakang. Cerita daripada belakang dulu. Ni kita punya outdoor filter, ni kita punya mandian, ni kita punya juice espresso, outdoor filter, ni air filter. Okay? Last kali pun buka water filter sebab memang yang tu yang kita nak close. Okay? So, selalunya bila anda nampak peluang, even though dia pakai brand lain, mahu pakai brand Kowei, anda takkan berhenti bercerita. Selalunya anda akan bercerita sampai dia sendiri rasa macam bagusnya Kowei ni, banyak sangat produk dia. So kita memang nak close customer, tapi the mindset yang paling betul bila berhadapan dengan customer adalah you give your service, you give your best consultation, you give your best, your best advice. Dia campur tadi best dengan advice. Itulah tugas seorang health, new pro health trainer yang bagi saya complete lah. So bila you bercerita A sampai Z dan bersungguh, percayalah rakyat Malaysia ni bagus. So you buat kerja you service baik, pasti customer berpuas hati dengan service you. Dan sekiranya kalau dia cakap tak apalah, saya pakai dulu apa yang saya ada ni, even though brand lain maupun Kowei, anda still boleh make friends dengan dia. Dan jangan lupa, sekarang ni kita tengah hangat dengan apa? Buddy-buddy, okay? So you boleh minta referral sebenarnya dengan dia, okay? So itu the best part lah. So make use dengan semua peluang yang anda ada. Okay, itu situation yang pertama.